Okay. Geng-geng kita minum dulu. Oh, minum dulu. Okey. Squad kucing. Ah, dia squad kucing nak mainlah. Squad kucing dah. Dah lepas squad kucing. Kita squad harimau. Harimau. Harimau ni. Amu syok berkabus. Berkabus. Okey. Video. Dah steady lah mu. Assalamualaikum. Ya, Mamu, jumpa lagi. Ya, saya Mamu. Mamu kita tengok, Rustan kat belakang pun sampai tu. Mamu boleh kontan. Ha. Kami pagi dia. Okey, ketibaan yang dinanti-nanti kan. Pelakon utama. Pelakon utama tidak. Pelakon dan pelakon tambahan. Ha, pelakon. Dah. Pelakon. Oh yeah. Takbir. Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Wow. Sampai. Alhamdulillah. Oi. Ha. Ataupun disebut Lemborok oleh orang. Oh ya, Lemborok. Bukit Cendana. Itu lobat sama Richard cakap tadi lah, Lemborok. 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 Oh, lama panggil Bukit Cendana. Ada lagi ah. Lembor tak ada lah. Dia lembor tak ada, tapi betul-betul Bukit Cendana original. Takbir! Allah! Kita tak rasmi. Motif yang salam, berapa yang salam? 535. Ya, lebih kurang tu lah. 532, 535. Kita ambil 533. Macam mana kamu banglo dulunya? Ha, dulu masa. Ini kita perlu sini masih juga.